Hai, hari ini saya akan kongsi cara kongsi IRS kepada orang lain. Jom ikut saya. Macam mana nak hantar IRS kita kepada orang lain? Jom ikut saya. Buka IRS macam biasa. Di sini, cuba perhatikan kita ada butang share untuk share link kepada orang lain. Ataupun kita boleh menggunakan cara ini. Download, kita boleh download secara Microsoft Excel ataupun PDF dokumen. Ataupun boleh terus email sahaja kepada orang yang kita nak hantarkan contoh e-application kita. Di sini saya akan tunjukkan cara-cara kita nak download secara PDF. Jadi klik PDF. Dia akan keluar paparan seperti ini, terus export sahaja. Dan dia tengah akan download. Nampak ni? Dah ada file download. Boleh kita buka. Inilah dia semua paparan e-application kita untuk di-share kepada orang lain dalam bentuk dokumen. Itu saja perkongsian saya. Semoga bermanfaat. Itu saja. Terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum.